你等着咯，等慢些来就给他看看去。嗯啊，我们有这么菜？嗯。
Bang boleh? Ayo. Yang ini dua deh pak, ini tengah. Enam deh pak. Enam deh. Begini pak. Ya. Enggak lagi pun deh. Enggak berak. Yang ini. Ini yang ini wala. Enggak berak. Enggak berak. Kita enggak berak. Enggak berak. Ini. Kita mungkin. Jadi sudah tahu ya. Ayo dia. Ayo enam deh. Tengah. Yang mungkin tak kira mama boleh begini. Lagi yang jauh awak. Atau ngan lagi yang mungkin lagi begini. Hello, ayam. Ayam tengah lagi. Ayam dari ke ayam itu kalau tahu lekas. Tahu lagi. Tahu lagi. Ah, ayam dari ke tahu lagi. Aduh dia. Terus main dong dong. Terus. Aduh di mayam. Kenapa? Ikan apa aja nama kahar pun terlalu ayam tu. Kali ini pun orang pilih di kandir, kan? Nombi soi woi, dorai lambi. Kamu ayi kuliah kuliah sahaja, mana? Ada apa? Ayi kuliah sahaja apa? Selalu, selalu. Jauh tuh. Ah, mamang, masih, aku jadi tuh. Pasalnya ini juga kudengi, siapa saya makoh? Aku ini tak apa kan, tuh apa? Aku tuh ki, mangga sih di sekolah pun tuh kan ya. Pena salah kita umnya. Ini mana? Kau, kau salah. Ayo, aduh dia, dia ikut sana, dia lelak tak kat sana lawan sih, saya jangan lima keno. Lagi ni masih siapa ni kan? Adakah itu viral pak? Ajin tu macam tu, tetap tetap jalan lagi. Saya hong sah sah kat sini. Asal, saya akan ngambil lagi berapa? Saya mau sah kat sana. Kami mau sah. Baiklah, baiklah. Ayuh lagi dong. Yang ini dia. Yang itu. Yang itu. Ah. Ini dia yang nara kamu. Kalah. Yo re, berubah dan menunggu. The voice is you. Sat krenung sinak da. Kam tu bersung am hau tere. Sao sao. Dah.
das ke tong sulishik dang sawai bne di das ke tong sul lewai di shik dang sawai bne so yum yum gru sak da bne Nai re nai. Aduh, yang terbaik juga. Ah, saya main-mainan muncul loh. Musuk nai. So ni saya itu. Nasak tiada basu, musim muzara basu. Siapa ni berdress? Kau ni sebenarnya. Kau mata kau ngau tu tahu ke? Siram berdress tu malih. Hey. Nang dipunsi da eta nu ba si kro hai bara ai hak se nam gani tam lok ki da basu nang na bu khara kan da sau ne hai da di okay adu di hai jo chala singam dre yaar chalo kot ya ha अदुदे अदो मयाम साइगे इन हाइजब केस करो एप्लीकेशन दो मयाम के दो डाउनलोड तो व्यू अदो काना बजे डोमिनो जी अदो का आई के डिस्क्रिप्शन द पी लिंक से जंग भी रगा 25 रुपीस बिगनी अदो का सिराम 25 फाइव कोर्स से जंग भी रगा 25 रुपीस बोनस ऑफ फंगनी अदो प्ले स्टोर दगी नतर ऐप स्टोर दगी डाउनलोड तो भी रगा यूज तो व्यू केस करो एप्लीकेशन सो अदो दिन असी की होय आई सागे चैनल डिस्क्रिप्शन आंसर हम गए तो मयाम माय सपोर्ट तो व्यू चाजु दुम कन होना जब ने मसा करी फिटनेस की ने अरे आर यू रेडी नते रसले जे आर यू रेडी ओके अ तो डिस्क्रिप्शन द चेक तो वी विल गो लिंक सो बाय बाय।